Mama saya lapar. Lapar tapi tekak nak makan makanan Malaysia sebab hari-hari nasi biryani, nasi biryani. Kalau tak nasi biryani, shawarma. Ha, okay, sekarang lupa saya bawa ni. Pinggan. Yang ni ayam masak merah. Lepas tu daging masak hitam. Lepas tu rendang daging tok. Yang paling penting sambal gesit. Okay, kalau makan dengan nasi ke apa ke mesti kena ada sambal. So Sarah nak tunjuk cara-cara nak buat. Senang tau, tak payah panaskan. And then bila Sarah bawa datang ke Malaysia, Sarah tak ada pun letak kat dalam fridge ke apa. Memang Sarah letak dalam bag je. Senang sangat nak makan. Kita gunting. Lepas tu kita terus makan. Tunggu tau. Alright, so senang je bawa ni bila kita travel. Lepas tu kan kita travel kat negara luar. Kita macam hari ni nak makan makanan Malaysia dekat Malu kan. Okay, so Sarah nak pilih sambal gesit dengan siapa kan? Masak hitam. Okay, jom kita buka. Makan dengan nasi tau. So sekarang koyakkan aja. Tapi Sarah sesama. So Sarah tak bau. Tapi Sarah kan masih sedap. Okay, sekarang ni yang dekat saran ni daging masak hitam, lepas ni sambal gepet. Kalau makan mesti kena sambal dan sambal. Tak benda tak boleh. Saya rasa tau. Bismillahirrahmanirrahim. Dia sangat sedap. Tapi amazing ni, kalau kita bawa, kalau kita bawa makanan macam ni kan, kita kena sampai-sampai tu kita terus kena masukkan dalam fridge. Kau tengok apa dia basi. Tapi yang ni senang. Sarah dah almost 2 weeks dekat sini. Sarah tak masukkan pun dekat dalam fridge. Tapi dia rasa sedap and dia fresh. And dia tak basi. So kalau korang nak pergi travel ke apa, tak payah travel lah. Kalau korang sini nak makan, korang memang ada kat Malaysia, boleh dapatkan pinggan. Bye. So I'll sit down you.